古老大厦竟隐藏住隔世族员嘅能量。呢个神秘女人同金宵大厦究竟有咩关系？我以前好似嚟过呢度。衰鬼等咗你一世。一个空姐同一个保安之间，又点解会有一段奇幻嘅宿世恩怨？只可惜我哋嘅时间已经冇多。点解我离开唔到呢栋大厦 ？TVB 之最《金宵大厦》，六月五号起，每逢星期一至五夜晚七点，八度空间《疑幻似真》上演。当人妻人母解开枷锁，重拾梦想，最亮眼也最感动。一点点小事我都不允许他出错，所以说我对他其实太严格了，以为人家以为我是后妈。这个戒指也是我平常攒的零花钱买了一个小小的钻戒。与明星观察员林静、黄舒骏、程雷一起欣赏打动人心的新一季《妈妈咪呀》，每逢星期六晚上8:30，八度空间紧跟中国播出。大家记住要保持社交距离。你明唔明啊？明啊，但系我唔明喎。都话唔好咁靠近啦。打住，打住，唔关你事啊。睇嚟唯有用四两拨千斤送你离开两米之外。开斋节特备太极张三丰，5月24号星期日夜晚10:30，星期日影院八度空间与大家共度佳节。Cegah COVID-19, elakkan 3C, amalkan 3W norma baharu di tempat kerja. Penularan wabak COVID-19 yang melanda negara kita dan seluruh dunia telah merubah kehidupan kita dari kebiasaan lama kepada norma baharu. Bagi mencegah dan mengawal penularan COVID-19 di tempat kerja, langkah-langkah bagi mengelakkan 3C dan mengamalkan 3W adalah penting untuk memutus rantaian COVID-19. Ingat, perjuangan melawan COVID-19 masih belum tamat. Elakkan 3C, iaitu crowded places, tempat sesak, seperti berada di ruang perhimpunan semasa roll call dan semasa makan di kantin. Confined spaces, tempat tertutup, seperti pantry, surau, ruang rehat, lift dan bilik persalinan. Tingkatkan aliran udara dengan membuka tingkap di tempat tertutup. Close conversation, bercakap jarak dekat, seperti semasa bermesyuarat, berurusan di kaunter dan semasa di ruang kerja. Sebarang mesyuarat yang melibatkan ramai pekerja harus dibuat dalam talian. Amalkan 3W, iaitu wash, cuci. Mengamalkan kebersihan diri dengan kerap cuci tangan dengan air dan sabun atau guna hand sanitizer. Sediakan hand sanitizer di pintu masuk dan lain-lain tempat strategik di tempat kerja. Wear, pakai. Individu yang bergejala pernafasan, batuk atau selsema dan pekerja yang selalu berurusan dengan orang ramai seperti di kaunter perkhidmatan, hendaklah memakai penutup mulut dan hidung. Warn, beri amaran. Polisi tidak bersalaman. Kita boleh terus bertegur sapa dan memberi salam kepada rakan sekerja dengan meletakkan tangan kanan di dada kiri dan tunduk sedikit sebagai tanda hormat. Amalkan etika batuk dan bersin. Lakukan disinfeksi di tempat yang kerap disentuh dan digunakan. Lakukan pemeriksaan suhu badan dan gejala pernafasan di semua pintu masuk tempat kerja. Mereka yang demam atau bergejala tidak dibenarkan memasuki bangunan tempat kerja dan diarahkan mendapatkan rawatan dengan segera dan kekal berada di rumah sehingga sembuh. Bagi mengelakkan 3C dan mengamalkan 3W adalah menjadi tanggungjawab pihak pengurusan. Peka dengan maklumat dan polisi terkini yang dikeluarkan oleh kerajaan dan segera memaklumkan kepada pekerja. Sentiasa amalkan penjarakan sosial sekurang-kurangnya 1 meter dari pekerja lain dan mengamalkan tahap kebersihan yang tinggi. Melakukan saringan kesihatan dan tingkatkan tahap kebersihan pengendali makanan. Pekerja dinasihatkan supaya tidak berkongsi makanan dan peralatan makanan. Menjadualkan giliran bekerja supaya bilangan minimum sahaja yang hadir, manakala pekerja lain boleh bekerja dari rumah. Menilai risiko perjalanan pekerja yang berurusan di luar pejabat dan elakkan perjalanan yang tidak perlu. Membantu pekerja yang mengalami panik atau resah akibat COVID-19 untuk mendapatkan perkhidmatan sokongan psikososial.声音凝聚力量，
音乐抚慰人心。欢迎任贤齐。大家好，谢谢大家。正随着你陨落，沧海烧成酒，流金的日子里，聪明的人又怎能弄明白。山素如此是什么酒，也曾爱慕几年青史的容颜，不是我心中的棉花糖，甜蜜的梦想，给你最亮的星星，说声我想你，天天大海的誓言。啊，天字的声音，每逢星期日晚上8:30，八度空间强强碰撞全马首播。哇，你这裤子Running Man 每逢星期六及日傍晚6点，韩语原音配中文字幕播出，只在 NTV7。把你们的能量，把你们的热情，全部化作掌声和欢呼声，给我们！实力唱将迎开斋，金曲串烧嗨翻天。我没想到为你不如疯狂的 Wake up， 你是大艺术家，狂用一生一起走。开斋叠特备，江苏卫视跨年演唱会，5月23日星期六及5月24日星期日，八度空间全场沸腾播出。